Sekarang 14 hari bulan 1 2020 bersama hari Selasa. So ini next project untuk this month, bulan Januari 2020. Okay, ni di kawasan Kuala Pilah. Buat kedai baru. Kedai ni berhadapan dengan main road. Toilet. So ini pintu belakang, bahagian belakang. Okay, nanti update untuk start renovation on next week.